Assalamualaikum anak-anak, semua sihat? Cikgu alhamdulillah sihat. Okey, hari ini cikgu ditemani oleh Mr. Crab dan Cik Ultraman. Okey, Cik Ultraman dan Mr. Crab pun nak belajar matematik dengan cikgu. Okey, hari ini cikgu nak buat revision sikit. Ha, sebelum kita masuk topik yang baru, cikgu nak buat revision sikit. Hari tu ingat tak? Ha, kita dah belajar tentang apa ya? Matematik. Hari yang pertama hari itu kita dah belajar mengira penambahan dalam lingkungan nombor 1 hingga nombor 10. Teknik apa kita guna? Kepala jari. Kepala jari, betul? Kemudian kita belajar tolak. Tolak dalam lingkungan 1 hingga 10. 1 hingga 10, buka, tutup. Buka, tutup. Okey. Cikgu, kalau ada soalan yang lebih daripada 10, 11, 12, tambah dan tolak, nak buat macam mana ya? Macam mana tu? Okey. Cikgu ada idea. Mari cikgu tolong. Alright. Kalau ada soalan yang begini. Okey. Tolak. Soalan tolak. Okey. 15 lebih daripada 10. Betul? Betul? Betul lah. Okey. 15 tolak 4. Nak buat macam mana? Okey. Bila soalan dia bagi macam ni, apa yang anak-anak kena ingat ialah rumah. Ingat rumah. Okey. Di sini letakkan 1. Sebelah sini letak nombor 5. Dan di bawah letak turutan nombor 4. Okey. Andai ada soalan macam ni, apa yang kita kena buat dulu? Apa kita kena buat dulu? Okey. Senang sahaja anak-anak. Selesaikan di sebelah kanan dahulu. Okey. Cikgu pakai pen. Okey. Yang cikgu letakkan anak panah ni, sebelah kanan. Okey. Yang kita makan nasi kan? Tangan kanan kan? Okey. Tangan kiri, tangan kanan. Okey, di sebelah kanan. Selesaikan dulu. Okey, anak-anak dah belajar buka tutup yang siri yang sebelum ni. Okey, 5 tolak 4. Buka 5, tolak 4. Tutup 4. Okey, tinggal berapa? Tinggal 1. Okey. Okey, 1. Ada kawan tak di bawah? Tak ada, kosong. Jadi terjun saja. Terjun saja. Jadilah 11. Ting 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 ting. Siap. Itu saja. Okey, contoh soalan. Selalu kalau ada latihan macam ni kan, kalau cikgu susahnya, tak susah. Okey, tengok anak panah di sini sebelah kanan dulu. 7 tolak 2, buka 7. Pakai dua jari macam ni, dua bahagian. Kemudian tolak 7 mana 7? Cikgu bawa 10 ni. 7 mana 7? Macam ni. Okey, begini 7 tolak 2. 1, 2. Jadi jawapannya ialah 5. 1 nak tolak dengan siapa? Tak ada siapa kan? Tak ada siapa kan? Jadi turun sahaja. Jadi 1. Jawapan dia 5. 15. Okey. Di sini pula. 5. Okey, ambil sebelah kanan. 5 tolak 3. Buka 5. Tutup 3. 1, 2, 3. Tinggal berapa? Tinggallah 2. Okey. 1 ni ada kawan di bawah. Tak ada, kosong. Tak payah tolak siapa-siapa. Jadi turun saja. Terjun terus. Okey. Okey, baik. Kalau begini pula soalan cikgu. Okey, macam tadi juga. Ambil sebelah kanan. 4 tolak 1. Buka 4. Tutup 1. Tinggal 3. Alright. 2 tolak 1. Buka 2. Buang. Tutup 1. Tinggal 1. Nak pakai buang boleh, nak tutup pun boleh. Okey. Di sini 3 tolak 1. Buka 3. Tutup 1. Jadi 2. Okey. 4 tolak 3. Buka 4. Tutup 3. 1, 2, 3. Tinggal 1. Senang. Okey, apa pun kena ulang. Kena ulang. Anak-anak jangan tak ulang. Kalau tak ulang memang tak dapat. Okey. Kalau tambah cikgu, sama juga teknik dia. Pastikan buat di sebelah kanan dahulu. Kosong. Ingat lah. Kalau yang tambah, tambah macam tadi kepala jari. Betul? Kepala jari. Okey. Kosong tambah kosong. Kosong. Okey. 2 tambah 1. 2 di kepala, 1 di jari selepas nombor 2. Okey, jawapannya 3.
Okey, sifar tambah sifar, sifar 2 tambah 1 jadi 3. So, jawapannya ialah 30. Okey, soalan dia begini. Okey. Macam tadi juga, ingat rumah. Ingat rumah, selesaikan di sebelah kanan dahulu. Okey, selesaikan di sebelah kanan dahulu. Ni eh. Oh, sini, sini. Okey, sebelah sini. Boleh? Semua sebelah kanan eh. Sebelah kanan. Sebelah kanan. Okey, tolong cikgu. Tolong cikgu. Aiman. Siapa Aiman kat sana? Tolong. Okey. Baik. 1 tambah 4. 1 tambah 4. 1 di kepala, 4 di jari. Selepas nombor 1. 2, 3, 4, 5. So, jawapannya ialah 5. Okey, 2 tambah 1, jawapannya ialah 3. Dapatlah 35. Boleh? Boleh macam tu. Okey, 6 tambah 2, 6 di kepala, 2 di jari selepas nombor 6, 7, 8. So, jawapannya 8. 1 tambah 1, senang je. Berapa Iman? 1-1? Bagus. 2. Okey, kosong. Sifar tambah 3. 3. 3 tambah 1. 3 di kepala. 1 di jari. Selepas nombor 3, 4. Jadi, 43. Kosong tambah. Okey, sifar tambah 2. 2. 4 tambah 1. 4 di kepala. 1 di jari. Selepas nombor 4, 5. Okey. Siap. Nah, apa yang penting ialah anak-anak kena ulang kaji. Kuasai dulu peringkat yang pertama tadi. Yang ni. Kuasai dulu yang ini. Kemudian baru kita buat yang ini. Kalau yang ni memang advance lah. Okey. Baik anak-anak semua. Jumpa lagi. Terima kasih. Assalamualaikum.